Jangan lupa untuk beramai-ramai datang ke Temeloh pada hujung minggu ini. Festival Temeloh Titik Tengah Semenanjung akan diadakan dari 15 September sehingga 18 September 2022. Pelbagai acara menarik disediakan untuk Okma, antaranya Night Fun Run, Fitness Festa, Esport Challenge, Expo Promosi dan Jualan, Charity Gala Dinner, Pertandingan Nasyid Temeloh 2022, Cabutan Bertuah serta Peraduan Mewarna. Selebriti jemputan turut akan memeriahkan Titik Tengah Semenanjung. Apalagi jom beramai-ramai ke Festival Temeloh Titik Tengah Semenanjung.